أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita akan sambung pengajian kitab Riyadhus Shalihin dan kita masih lagi di dalam bab yang ke-57, bab berkenaan tentang bab berkenaan tentang qanaah dan juga afaf. Ya, qanaah adalah kita merasa cukup dengan apa yang ada dan afaf adalah kita tidak meminta-minta. Sampailah kita kepada hadis yang ke-8 dalam bab ini dan ia merupakan hadis yang ke-527 dalam kitab Riyadhus Shalihin. Wa an Abi Abdurrahman bin Auf bin Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu qala kunna julusan 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 9 aw 8 aw 7 aw 7 faqala ala tubayi'una Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kunna haditha ahdin bi bai'ah faqulna qad bay'naka ya Rasulullah thumma qala ألا تبايعون رسول الله فبسطنا أيدينا وقلنا قد بايعناك يا رسول الله فعلى ما نبايعك قال أن تعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا والصلوات الخمس وتسمعوا وتطيعون وأصر كلمة خفية ولا تسأل الناس شيئا فلقد رأيت بعض أولئك النفر يسقط صوت أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه رواه مسلم. Dari Abi Abdurrahman yaitu Auf bin Malik Al-Ashja'i radhiyallahu anhu.
katanya, kita semua ada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kunna julusan inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tis'atan atau thamaniyatan atau sab'ah. Kita semua, kunna dengan perkataan kunna berarti menunjukkan ramai orang, lebih daripada 2 orang. Kita semua duduk di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih kurang 9 atau 8 atau 7 orang. Faqala, kemudian beliau bersabda, beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala tubayi'una Rasulullah, tidakkah engkau semua berbaiat kepada Rasulullah? Tidakkah engkau semua berbaiat kepada Rasulullah? Rasulullah tanya kepada mereka, ya, adakah ataupun tidakkah engkau semua berbaiat kepada Rasulullah? Rasulullah bertanya kepada 9 atau 8 atau 7 orang. Maka dijawab, padahal kita baru saja beberapa hari melakukan pembaiatan pula, dan beliau itu dan na'am, ala tubayi'una Rasulullah wa kunna haditha ahdi bibai'ah. Taib, tidakkah engkau semua berbaiat pada Rasulullah, padahal kita semua baru beberapa hari sahaja melakukan pembaiatan pula pada beliau itu. Oleh sebab itu kita berkata, fagulna, kita berkata, qad bay'naka ya Rasulullah, kita semua telah berbaiat wahai Rasulullah. Kemudian beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, ala tubayi'una Rasulullah, tidakkah engkau semua berbaiat kepada Rasulullah? Fabasatna aydiyana wa qulna, kita semua membeberkan tangan-tangan kita dan kita berkata. Maksud membeberkan tangan tu apa? Ada ulama jelaskan, kita semua ni angkat gini tangannya, ya, gini tangannya, dan kita semua berkata, kita semua dulu sudah berbaiat kepadamu ya Rasulullah, dan sekarang kita berbaiat lagi dalam hal apakah? Maka Nabi SAW bersabda, an ta'budullaha wahdahu wa la tusyriku bihi syai'ah. Hendaklah kamu semua menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala wahdahu, yang Maha Esa, wa la tusyriku bihi syai'ah, dan janganlah kamu semua menyekutukan Allah taala dengan sesuatu apapun. Wassalawatil khamsa, dan laksanakanlah solat 5 waktu. Wa tasma'una wa tuti'un, dan hendaklah kamu semua menjadi orang yang mendengar dan orang yang taat, berarti sam'an wa ta'atan, taat setia. Wa asarra kalimatan khafiyah, lalu beliau memperlahankan suaranya dan bersabda dengan berbisik-bisik, dan janganlah meminta sesuatu apapun dari orang-orang. Wala tas'alun nasa syai'a. Fara'aitu ba'da ulaika nafari yaskutu sautu ahadihim fama yas'alu ahadan yunawiluhu iyyah. Maka sesungguhnya saya pernah melihat ada orang yang termasuk golongan orang-orang di atas itu, ketika cemetinya jatuh, ia tidak meminta seseorang supaya diambilkan cemetinya tadi. Rawahu Muslim. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis ini datang daripada seorang sahabat yang agung, yaitu Sayyidina Auf bin Malik. Ya,
Sayyidina Auf bin Malik. Sayyidina Auf, ya, dijelaskan Abdul Rahman, asalnya Sayyidina Auf ini ada anak. Anaknya pun sahabat Nabi, Abdul Rahman bin Auf, yang sering kita dengar. Ini ayahnya Sayyidina Auf bin Malik Al-Ashja'i, daripada suku bangsa Arab Al-Ashja'i. Di dalam hadis ini beliau memperjelaskan bahawasanya beliau Sayyidina Auf bin Malik Al-Ashja'i berserta dengan beberapa sahabat-sahabat yang lain, ada yang jelaskan 9 orang, ada yang jelaskan 8 orang, ada yang jelaskan 7 orang. Sebab itu memperjelaskan kunna katanya. Perkataan kaf, nun itu ada alif. Ya, nun ada alif. Kunna berarti menunjukkan ramai orang. Ya. Mereka ini ramai orang di sini lebih daripada 2, 3, 4, 5 sampai lebih daripada tersebut. Dalam hadis ini dijelaskan 9 atau 8 atau 7. Diperjelaskan bahawasanya Nabi SAW bertanya kepada mereka, tidakkah engkau semua berbaiat kepada Rasulullah? Ya. Nabi tanya kepada 7 atau 8 atau 9 orang, tidakkah engkau semua berbaiat kepada Rasulullah? Ditanya oleh Nabi SAW, dan Nabi mengulang-ulang pertanyaannya ini sampai kita boleh lihat dalam hadis ini diulang 2 kali oleh Nabi SAW. Ya, diulang 2 kali oleh Nabi SAW. Di sini disebut baiat. Apa itu baiat para jemaah sekalian? Apa itu baiat? Dalam kalau kita buka peristiwa-peristiwa tarikh, sejarah-sejarah Islam, banyak sekali terjadi peristiwa baiat. Apa ini baiat? Baiat ini janji. Dalam bahasa Melayu disebut janji. Sumpah setia. Janji para jemaah sekalian. Ya. Di dalam ayat Al-Quran pun ada disebut oleh Allah Subhanahu wa taala perkataan baiat ini. Ya. Janji di sini yang ditanyakan oleh Nabi SAW, Nabi tanya 2 kali kepada mereka. Kenapa Nabi tak tanya sekali? Menunjukkan betapa pentingnya seseorang itu berjanji, dan kalau berjanji mesti kotakan janjinya, mesti mempunyai sifat amanah untuk menjalankan apa yang telah ia janji. Dan juga diperjelaskan bahawasanya baiat di sini, janji di sini menunjukkan betapa pentingnya seseorang itu memiliki hubungan dengan tuannya, seperti kita sekarang ini mempunyai hubungan dengan Allah, dan kita harus mempunyai hubungan dengan Rasulullah. Apakah kita mempunyai hubungan? Apakah kita janji kepada Allah dan kepada Rasulullah? Ya. Setiap hari kita faham atau tidak, sedar ataupun tidak, kita mengikat janji kepada Allah dan kepada Rasulullah SAW. Satu hari 9 kali kita berjanji. Di manakah kita berjanji? Di dalam solat kita. Saya mengatakan 9 kali sebab dalam satu hari satu malam kita solat 5 kali. Subuh kita membacanya sekali, Zuhur 2 kali, Asar 2 kali, Maghrib 2 kali, Isyak 2 kali. Maka jadilah dia 9. Bagaimana kita janji? Di dalam tahiyat, baik itu tahiyat awal ataupun tahiyat akhir, kita berjanji. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillah salihin. Ashhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baik ia dalam tahiyat awal ataupun dalam tahiyat akhir, kita membaca ini. Asyhadu alla, aku bersaksi, mengaku bahawa tidak asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi, mengaku bahawasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Apa maksud tidak ada Tuhan selain Allah? Aku bersaksi, mengaku, janji bahawasanya aku akan patuh, taat, setia kepada Allah. Tidak ada yang aku sujud kecuali kepada Allah. Tidak ada yang aku meminta kecuali kepada Allah. Tidak ada yang aku berhajat kecuali kepada Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku bersaksi bahawasanya Muhammad adalah utusan Allah. Muhammad Rasulullah, utusan Allah. Berarti apa para jemaah sekalian? Kita mengaku, kita bersaksi, kita berjanji bahawasanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar utusan Allah. Benar-benar utusan Allah adalah apa? Kita beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita patuh dan taat setia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serba-serbinya kita berikut. Itu maksud asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Maka dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan ala tubayi'una Rasulullah, adakah kalian berbaiat kepada Rasulullah, janji kepada utusan Allah. Nabi memperjelaskan kepada para sahabat-sahabat, Rasulullah ya, utusan Allah, berarti Nabi apa? Memang benar utusan Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang perlu untuk kita faham dari peristiwa ini? Yang perlu untuk kita faham di sini, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bila datanya beberapa kali, maka dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan para sahabat pun jawab pertanyaan Nabi. Ya, kami sudah baiat ya Rasulullah. Ya, kami sudah baiat ya Rasulullah. Ada lagi tak perkara yang perlu untuk kami baiat? Maka dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, an ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'ah. Hendaklah kamu semua menyembah Allah yang Maha Esa dan jangan menyekutukan Allah Ta'ala itu dengan sesuatu apapun. Menyembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala seperti apa yang kita tahu adalah kita kena melaksanakan 5 waktu. Sujud pada Allah. Menyembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala berarti kita adalah apa? Kita adalah hamba Allah Ta'ala. Kita adalah servant to Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita tidak ada cara lain. Cara kita satu sahaja, obey to Allah. Finish. Patuh pada Allah. Taat setia pada Allah. Jangan pernah kita lari daripada landasan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan pernah kita jauh daripada petunjuk dan hidayahnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan kita menjauhkan diri kita, menggelapkan diri kita dari petunjuknya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Nabi jelaskan lagi, wassalawatil khams, dan solat 5 waktu. Solat 5 waktu seperti apa yang kita tahu, iaitu kita wajib melaksanakan subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak, wajib dilaksanakan. Tidak kira dia berbangsa apa, berbahasa apa, apabila dia adalah orang Islam, maka wajib dia solat. Tak boleh orang Islam itu tinggalkan solat, tak boleh. Haram hukumnya. Bahkan ada sebahagian daripada keterangan-keterangan para fuqaha memperjelaskan
Kalaulah orang itu tinggal solat dan hakim ataupun pemerintah di kawasan tersebut mengeluarkan hukum, barang siapa yang tinggalkan solat akan dipenjara 10 tahun, maka boleh dilaksanakan penjara. Bahkan ada lagi keterangan fuqaha, kalau orang itu tidak solat dan bila ditanya kenapa awak tidak solat dan dia menjawab dengan dia malas nak solat, dia tak mau solat, dia tak suka solat. Ditanya lagi kenapa tidak solat, jawapan dia sama sampai 3 kali berturut-turut. Bahkan dia mempersendaguraukan orang-orang yang solat. Maka bila 3 kali berturut-turut, ada keterangan di dalam kitab-kitab fikih jelaskan, maka murtadlah orang tersebut. Kalau murtad berarti dia jadi orang kafir. Kalau dia jadi orang kafir, tak boleh kita solatkan dia, tak boleh kita mandikan dia, bahkan tak boleh ditanam di tanah perkuburan orang Islam, sebab dia sudah murtad. Wal'iyadzu billah min dzalik. Ni kita kena jaga. Ya, orang yang menjaga solatnya, maka dia jaga hubungan dia dengan Allah. Dia jaga hubungan dia dengan Allah, connection dia dengan Allah, dia jaga. Orang yang melaksanakan solat, maka dia menjunjung hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala dan dia akan selamat. Urusan dunia, urusan akhirat, dia akan selamat. Dia akan tentram dan dia akan tenang. Orang yang tidak mau solat, maka dia tidak akan selamat. Macam mana pula ustaz, saya ada seorang anak yang tak nak solat. Apa yang perlu untuk kita buat? Diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Nabi mengajarkan kepada kita, apabila kita ada anak-anak, usianya sudah 4 tahun, suruh dia solat. Kalau usianya sudah 7 tahun tidak mau solat, rotan. Rotan di sini bukan sampai pukul mencederakan dia, sampai dia berdarah-darah, tidak. Gunakan rotan itu agar dia tak solat, dia kena rotan. Biarkan dia ada perasaan takut. Nanti kalau aku tak solat, bapak aku pukul aku. Biarkan dia. Akan datang suatu saat nanti dia solat bukan kerana dia takutkan rotan, tetapi dia sedar ini adalah kewajipan dia. Dia punya responsibility antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita perlu latih anak-anak kita dari kecil. Dari kecil perlu dilatih. Jangan sampai tidak dilatih. Orang-orang Tarim itu, para jemaah sekalian, orang-orang Hadramut itu, kalau ada anak-anak kecil, ya, usia 4 tahun, 3 tahun, 5 tahun, itu solatnya mereka, solat bersama bapaknya di rumah. Dipanggil oleh bapaknya, sini solat. Walaupun mereka tak tahu nak baca macam mana pun, ya, walaupun tak pandai mana, biarkan. Nanti diajar oleh ayahnya, oleh ibunya. Ya, begini cara angkat takbir, begini wuduknya begini, dalam solat bacanya begini, sujudnya begini, duduk di antara sujud begini, tahiyat awalnya begini, tahiyat akhirnya begini, diajarkan. Ya, diajarkan. Dan kalau mereka masih kecil-kecil, seperti anak-anak kecil, ya, tak dibawa ke masjid. Kerana apa? Ganggu orang. Lari sana, lari sini, bising sana, dia tak bawa. Bila anak tu sudah besar, ya, sudah boleh duduk diam, baru dibawa ke masjid. Sebab itu, kalau kita tengok dulu-dulu, waktu zaman kita kecil-kecil dulu, ya, saya ingat masih, arwah bapak saya bawa saya ke Masjid Aminah dekat Gelang Serai dulu. Saya dengan abang saya, kalau masuk ke masjid, sebelum pergi masjid, abah dah warning dah. Ni nak pergi masjid, jangan nakal-nakal, jangan lari sana lari sini, duduk sebelah abah. Bergerak-bergerak balik aku bantai, dia bilang. Ya. Ni cara orang tua kita didik dulu-dulu, beginilah dia. Maka bila kita pergi masjid, kita duduk diam. Ya. Kita pun tak tahu nak buat apa. Kata abah apa? Ikut apa abah buat. Okey, kita ikutlah. Kita nampak bapak kita angkat takbir, kita pun angkat takbir. Apa niat pun tak tahu. Yang penting kita ikut. Ini tarbiyah, didikkan dulu para jemaah sekalian.
Ya. Solat Jumaat pun sama juga. Ya. Disuruh ya, abah tu ingat tu. Sini, sebelah abah sini. Diri sini. Kita diamlah, ikut je lah. Ya. Kita tengok orang ni berkhutbah, kita tengok orang ni solat, kita berbangun. Begitulah dia. Ya. Ini tarbiyah, didikan para jemaah sekalian. Jadi didik ahli keluarga kita, anak-anak kita yang masih kecil, didik. Jangan sampai dah besar baru kita nak didik, lambat nanti, susah nanti. Dan Nabi SAW jelaskan apa? Wa tasma'u wa tuti'u. Wa tasma'u wa tuti'u. Dan mendengar dan taat. Mendengar dan taat. Ya, di sini perlu juga kita faham. Mendengar bagaimana? Mendengar apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Mendengarkan apa yang ada di dalam Al-Quran. Mendengar apa yang ada di dalam hadis. Mendengar apa yang ada yang dijelaskan oleh para alim ulama. Barulah kita boleh taat. Nah, kenapa Nabi jelaskan dengar baru taat? Ya, sebab mustahil orang itu nak taat tapi dia tidak mendengar. Dia perlu mendengar dahulu baru dia taat. Ya, ya. How is he going to obey if he can listen? Make him listen, then he will obey. This is the way. Apa kau cakap putih ni macam ni? Ya, ya. Macam itu para jemaah sekalian. Zaman sekarang kadang-kala kita suruh orang taat tapi dia tidak mendengar. Maksud tidak mendengar tu apa? Tidak dididik, tahu-tahu kita suruh dia taat, maka tak boleh. Perlu didik mereka. Nak didik mereka bagaimana? Ya, perlu ajar mereka. Tutup aurat begini, ambil wuduk begini caranya. Makan, macam mana cara nak makan, diajarkan dalam agama Islam. Makan dengan tangan kanan, baca doa. Minum air begini caranya. Keluar rumah langkah kaki kanan, baca doa. Ya, masuk masjid begini, keluar masjid begini, masuk toilet begini, keluar toilet begini, dalam toilet begini. Ajar mereka, baru mereka boleh laksanakan, baru mereka boleh taat, baru mereka boleh patuh. Kalau tidak diajar, maka mereka tak boleh taat. Sebab itu Nabi SAW jelaskan apa? Wa tasma'u wa tuti'u. Dan hendaklah kamu semua mendengar dan kamu semua taat. Berarti kena mendengar dululah. Tak boleh terus taat, susah. Dan juga Nabi SAW setelah itu memberitahu kepada mereka dengan berbisik-bisik. Wa asarra kalimatan khafiyah. Nabi menjelaskan berbisik-bisik. Kenapa Nabi jelaskan bisik-bisik? Kenapa perkara-perkara yang tadi Nabi tak bisik-bisik? Berarti apa? Nabi melantangkan suara. Perkara ini berbisik-bisik. Kenapa Nabi melaksanakan demikian para jemaah yang dirahmati Allah? Nabi mengajarkan kepada kita, ya, kadang-kala ada beberapa perkara-perkara yang boleh kita sampaikan secara umum, secara terang-terangan. Ada sebahagian tak boleh kita nak sampaikan dengan terang-terangan. Perlu kita sampaikan dengan pelan. Contoh, kita nak suruh orang kerja, boleh katakan saya bos, awak semua kerja dengan saya. Saya pun tengok awak, okey, semua silakan kerja. Saya tahu salah satu daripada pekerja ni ada yang malas. Macam mana cara untuk saya tegurkan yang malas? Tak boleh kita bilang, hey, you lazy, stupid. Tak boleh. Panggil orang tu. Come here. Go to my office. I want 4 eyes with you. Tu dia maksud dia para jemaah sekalian. Dalam hal ini, Nabi SAW membisikkan kepada para sahabat-sahabatnya dengan Nabi memperjelaskan apa? Dan janganlah kamu meminta-minta sesuatu apapun dari orang-orang. Jangan minta apa-apa. Maksud jangan minta apa-apa tu bagaimana para jemaah yang dirahmati Allah? Seperti yang telah kita pelajari pada hadis-hadis yang lalu, ada kalanya orang ini sukanya meminta-minta. Dengan tidak mahu mereka berusaha, dengan tidak mahu mereka bekerja,
Dan apabila meminta-minta sudah dapat, mereka pun naik sedap, akhirnya tak payah kerja, aku minta-minta confirm dapat. Nah, di sini. Ya. Dan dalam hadis-hadis yang telah kita pelajari pun, Nabi SAW memperjelaskan tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Al-yadul ulya khairun min yadil min yadis sufla al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Ya, tangan yang tinggi yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Maksudnya apa? Yang memberi itu lebih baik daripada yang meminta. Sebab yang memberi, yang diperjelaskan memberi, diajarkan oleh Nabi SAW. Yang memberi, bagaimana cara untuk memberi? Memberi di dalam agama Islam ada aturan. Aturan bagaimana? Yang pertama yang perlu untuk diberikan adalah kepada kedua orang tuanya, kedua kepada anak dan isteri, ketiga kepada orang-orang yang berhak untuk mendapatkannya, dan keempat barulah kepada diri sendiri. Orang tuanya dan ahli keluarganya itu wajib diberi, yang disebut dengan nafkah. Orang yang berhak untuk mendapatkan, itu ada kalanya boleh diberi, ada kalanya tak perlu diberi. Tak perlu diberi bagaimana? Apabila diutamakan orang-orang yang wajib mendapatkan nafkah, dan bila sudah mendapatkan nafkah, sudah dia ada keperluan dia sendiri, maka tak perlu dikasih. Kalau ada kelebihan nak dikasih, silakan kasih. Yang penting yang meminta itu tidak boleh meminta dengan cara paksaan. Tidak boleh minta dengan cara kasar. Ada kalanya orang datang, awak nak derma tak? Oh, terima kasih, saya dah derma. Itu semalam, hari ni derma lagi, takkan tak boleh kasih, pelukik aja. Tu dia. Ni Allah. Ni bukan cara agama Islam. Ya, bukan cara agama Islam. Nak minta ni ada cara. Ya, nak minta ni ada cara. Nah, ada juga yang memperjelaskan kita nak memberi ni bagaimana? Kita nak memberi, jangan kita memberi selagi kita belum menjalankan tanggungjawab yang wajib. Kalau kita dah jalankan tanggungjawab yang wajib dan ada kelebihan, barulah kita boleh beri. Kalau dah jalankan tanggungjawab yang wajib dan kita masih lagi ada keperluan daripada apa yang kita perolehi, maka diperjelaskan tak perlu untuk kita bagi. Bahkan ada juga keterangan-keterangan di dalam hukum-hukum fikih memperjelaskan apa? Orang itu dibagi cukup sekali. Dah, tak boleh lebih. Contohnya seperti zakat. Zakat itu yang paling utama sekali diberikan kepada orang yang berhak untuk menerima zakat hanya sekali saja. Tak boleh tahun depan tak? No, tak boleh. Dan bahkan ada keterangan-keterangan hukum-hukum fikih memperjelaskan. Contoh katakan, orang yang wajib menerima zakat. Ya, saya kasih contoh. Mungkin katakanlah contoh, Firhat ini berhak menerima zakat. Saya tanya dengan Firhat, awak pandai apa? Saya pandai menjahit, Ustaz. Okey. Tapi dia tak ada modal. Jadi untuk keluarkan dia daripada kemiskinan, gunakan uang zakat, belikan dia mesin baju, ya, berikan dia modal agar supaya dia boleh buka kedai dan dia boleh buka kedai jahit. Akhirnya dia ada kerja untuk mendapatkan sesuap nasinya, maka dia tidak berhak lagi untuk menerima zakat. Ada keterangan fikih memperjelaskan demikian. Begitu seharusnya. Tetapi zaman sekarang sudah jadi satu benda yang apa? Sudah jadi satu benda tradition. Ya, tradition. Tunggu saja nanti bila dapat zakat, ini nanti aku dapat lagi ni. Tahun lepas aku dah dapat, tahun ni aku dapat lagi ni. Tak boleh. Dan ada juga keterangan fikih memperjelaskan apa? Tak boleh seseorang itu mengharap-harapkan. Ya, tak apalah, nanti
kejap lagi aku dapat, tahun depan aku dapat, bulan depan aku dapat. Dia mengharap-harapkan, tak boleh. Sebab agama Islam mengajarkan kita untuk tidak meminta-minta. Lihat Nabi SAW jelaskan dekat sini. Ada antara perkara-perkara Nabi sebut dengan lantang. Ada di antara perkara Nabi tak sebut dengan lantang. Nabi berbisik-bisik, dijelaskan. Nabi berbisik-bisik, janganlah kamu meminta-minta. Dari apapun, jangan kamu meminta-minta apapun daripada orang-orang. Nabi jelaskan demikian. Ni agama Islam mengajar kita. Begitulah dia. Tetapi zaman sekarang sudah jadi salah faham dari segi hukum yang telah dijelaskan. Hakadha, begitulah dia. Ya, hadis yang kita pelajari pada hari ini. Baik, kita sambung lagi pada hadis lagi satu. Hadis yang ke-9. Ya, di hadis yang ke-528 dari kitab Riyadhus Shalihin. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dari Ibnu Umar radhiyallahu an. Ibnu Umar siapa? Abdullah bin Umar radhiyallahu an. Radhiyallahu anhuma, moga-moga Allah Taala meridai kedua-duanya. Abdullah ini pun sahabat Nabi, Umar ni pun sahabat Nabi. Umar siapa? Ya, Umar bin Al-Khattab. Dia ada anak nama dia Abdullah. Ya. Qala la tazalul mas'alatu bi ahadikum hatta yalqallaha ta'ala wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya Nabi SAW bersabda, tidak henti-hentinya permintaan itu menghinggapi seseorang di antara kamu semua, yakni orang yang senantiasa mempunyai tabiat suka minta-minta, itu tidak akan henti sehingga ia menemui Allah, yaitu pada hari kiamat, sedang di wajahnya itu tidak terdapat sepotong daging pun, jadi dalam keadaan yang sangat hina. Nabi SAW memberitahu kepada kita, ya, la tazalu, kata Nabi SAW, ya, tidak akan stop, ya, berterusan, pasti akan ada orang yang meminta-minta, dan ia mempunyai dan orang itu mempunyai satu tabiat, satu behavior yang suka meminta-minta, dan dia tak akan stop meminta-minta sampailah dia jumpa Allah Ta'ala, sampailah dia mati. Dia tak akan stop minta-minta. Berarti apa para jemaah sekalian? Ya, pasti ada orang yang meminta-minta. Pasti ada orang yang meminta-minta. Nabi SAW dah jelaskan demikian. Tetapi orang yang suka minta-minta ini para jemaah sekalian, ya, bagaimana apabila dia mati? Dia menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diperjelaskan dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, dan tidak ada sepotong daging pun yang ada di badannya ataupun mukanya. Berarti apa para jemaah sekalian? Dia ketemu Allah Ta'ala dalam keadaan yang sangat hina. Yang sangat hina para jemaah sekalian. Nah, maksud dari hadis ini juga perlu untuk kita faham para jemaah sekalian. Apa dia? Orang yang suka meminta-minta ini suatu tabiat yang disebutkan oleh Nabi SAW, satu behavior yang disebutkan oleh Nabi SAW. Ya, ulama-ulama pun memperjelaskan, kalaulah orang ini sehat, ada pekerjaan, everything okay, tapi dia malas nak kerja, akhirnya dia suka minta-minta, ya. Selalu duduk dekat tepi pagar masjid, tunggu orang keluar, minta. Boleh kerja, tak nak kerja. Nak kasih kerja, tak nak kerja. Ni dia. Orang ni macam ni lah. Ya, orang ini macam beginilah para jemaah sekalian. Ya, seharusnya, ya, bila Nabi SAW dah jelaskan demikian, pasti ada orang yang minta-minta. Ya, tapi yang nak minta ni pun kita kena tahulah. Apa maksudnya kita kena tahu para jemaah? Mungkin ada orang yang sakit, ada orang yang dah tak boleh kerja, jadi dia mengharapkan belas ihsan orang. Itu cerita lain. Ini boleh kerja, sehat walafiat, dikasih kerja malah tak mau kerja. Sukanya bagaimana? Tak payah kerja, aku tunggu dekat pagar masjid dia, confirm ada orang kasih.
Sekali dia tunggu kat pagar masjid, tak ada orang kasih, pada muka. Macam mana? Betul tak betul para jemaah sekalian? Nah, ni dia. Ya, kadang-kala memaksa-maksa, minta sampai kita nak keluar dari masjid pun susah. Dah. Ya, Allahu Rabbi la ilaha illallah. Ini macam ni. Kalau minta doa okeylah tak apa. Kalau nak salam okeylah tak apa. Tak apa minta Allahu Rabbi. Maka orang yang mempunyai sifat begini, apabila dia mati bertemu Allah Subhanahu wa taala, ya, matinya dia dalam keadaan hina. Dalam keadaan hina. Ini kita kena hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita teruskan lagi para jemaah sekalian. Hadis yang ke-10, wa anhu, dan juga daripada Sayyidina Sayyidina Ibnu Umar, iaitu Sayyidina Abdullah bin Umar, ya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, wa huwa ala mimbar, dan dia berada di atas mimbar. Ya, dia berada di atas mimbar. Mimbar di sini apa ya, kalau biasanya kita faham mimbar adalah tempat khatib berkhutbah. Mimbar juga boleh diartikan adalah apa? Dia berada di tempat yang tinggi dan dia boleh nampak semua orang. Ya, dia boleh nampak semua orang. Kalau lah katakan berdiri di atas kursi dia boleh nampak semua orang, maka mimbar lah tu. Begitu dia para jemaah sekalian. Wa huwa yadhkuru sadaqah wa ta'affufa 'anil mas'alah, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kala tersebut sedang menjelaskan, sedang memberitahu perihal sedekah dan juga menahan diri daripada meminta-minta. Apa Nabi jelaskan? Al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Wal yadul ulya hiya mati pula dia. Hello. Ya, wal yadul ulya hiya munfiqah, dan tangan yang di atas itu, tangan yang bagian atas lebih baik dari tangan yang bawah. Tangan yang bagian atas itu adalah yang menafkahkan, yaitu yang memberi sedekah. Wasufla hiya sa'ilah, sedangkan tangan yang di bawah adalah yang meminta. Maka di sini para jemaah sekalian, boleh kita faham daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tangan yang di atas itu lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Tangan yang di atas itu lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Maka cuba sedaya upaya jangan jadi tangan yang di bawah. Jangan sampai suka meminta-minta. Jadilah kita tangan yang di atas. Ya, tangan yang di atas itu lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Begitulah dia. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sa'ala an-nas takaththuran fa innama yas'alu jamra falyastaqilla aw liyastakthir. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an memperjelaskan, barang siapa yang meminta-minta kepada orang-orang dengan maksud supaya menjadi banyak apa yang dia miliki, jadi sudah cukup tetapi terus saja meminta-minta, maka sebenarnya orang itu meminta bara api. Maka dari itu, baiklah ia memilih hendak mempersedikit ataupun memperbanyak siksaannya. Ini perlu untuk kita faham para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Perlu untuk kita faham. Saya rasa tak perlulah untuk saya panjang lebar berkenaan tentang ini. Fahamlah kita bagaimana seharusnya kita hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini mengikuti ajaran agama Islam yang betul. Bukan tak boleh kita nak kasih, kita nak sedekah, boleh, tapi ada caranya. Kita yang sudah cukup dengan segala macam apa, alhamdulillah, tak perlulah untuk kita minta-minta. Ya, kita yang ada kelebihan, berikanlah kepada orang yang minta, yang mana orang itu memang perlu untuk diberi. Kalau tak perlu untuk diberi, tak perlulah untuk kita memberinya. Tapi sebelum kita nak memberinya, nak bersedekah, jalankan tanggungjawab kita untuk memberikan nafkah kepada orang-orang yang wajib untuk mendapatkan nafkah kita.
Nah, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Waktu Isyak pun dah masuk, saya cukupkan sampai di sini ya pengajian kita. Insya-Allah nanti kita akan sambung pada minggu hadapan insya-Allah. Al-Fatihah. Anallahu ya'fu anna wa an walidina wa an auladina wa an masyayikhina wa an muallimina wa an ahli al-huquqi alaina wa an jami'il muslimin. Wa anna Allah yarzuqna al-futuh wal munuh wal rusuh wa salah al-jasad wal ruh wa taubat an-nasuh. وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات فتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يصلح العباد والبلاد وأن الله يرزقنا العلم وأن الله يرزقنا العلم وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز بالرضا والفوز والإقبال والفوز في رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة برضا رب العالمين بالدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يعتادون الرواها والقراءة في هذا المسجد آل عبد الرزاق وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وعلى من نوى السابقين في هذا المسجد آل عبد الرزاق وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا.